Silakan Redwin. Ya Atika. Kerajaan Sabah bercadang memindah enakmen hutan 1968 bagi memastikan kerangka perundangan perhutanan negeri dapat bergerak seiring dengan pindaan Akta Perhutanan Negara APN 1984 yang diluluskan Dewan Rakyat Julai lepas. Cadangan pindaan itu juga merangkumi aspek lebih mencabar termasuk untuk memenuhi agenda antarabangsa bagi mengatasi isu perubahan iklim, mitigasi melalui perdagangan karbon dan pemuliharaan biodiversiti. Menurut Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor, langkah ini juga bakal memperkemas ruang kerjasama antara pelesen perjanjian lesen pengurusan hutan mampan dengan kerajaan negeri selaras dengan visi pengurusan hutan mampan. Sehubungan itu Datuk Haji Jinor menyarankan Jabatan Perhutanan Sabah dan jabatan berkaitan terus mengkaji semula peruntukan yang ada dalam Enakmen Hutan 1968 dan mengasimilasikan pindaan telah dibuat mengikut kepentingan kerajaan negeri. Beliau berkata pengurusan kawasan hutan simpan perlu terus dimantapkan dalam menyokong dasar kerajaan untuk mengekalkan sekurang-kurangnya 50% keluasan tanah negeri dilitupi kawasan berhutan serta mencapai 30% kawasan terlindung sepenuhnya. Datuk Haji Ji berkata demikian dalam Majlis Apresiasi Perhutanan 2022 di Kota Kinabalu. Antara disampaikan dalam majlis ini termasuk anugerah perkhidmatan cemerlang kepada kaki tangan JPS, 32 pemegang lesen perjanjian lesen pengurusan hutan mampan, sijil kepatuhan 2021 untuk 13 projek pengurusan hutan mampan dan anugerah rakan konservasi JPS. Persatuan-persatuan penulis di Sabah perlu berganding bahu memartabatkan bidang penulisan dan kesusasteraan ke arah membentuk masyarakat berilmu dan berwibawa dalam bidang tersebut. Menteri Tugas-Tugas Khas Datuk Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata, dengan cara itu persatuan penulis akan menjadi suatu badan yang dapat mengembangkan ilmu penulisan dan kesusasteraan kepada generasi muda di negeri ini. Ini Salah satu usaha dan peranan yang telah dilaksanakan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka dan juga badan-badan penulis khususnya kalau di Sabah ini Badan Bahasa IPS yang mana mereka akan turun ke sekolah-sekolah mendekati pelajar khususnya pelajar sekolah menengah. Beliau ditemui RTM selepas merasmikan program wacana sejarah perkembangan Persatuan Penulis Sabah di Kota Kinabalu. Dalam pada itu, Dato' Arifin mencadangkan supaya pihak berkaitan mengangkat karya yang baik dan berkualiti tinggi melalui wacana untuk dijadikan teks di sekolah atau menganalisis pemikiran yang ada dalam karya tersebut sekaligus memupuk rasa cinta masyarakat terhadap karya sastra. Seramai 50 ahli persatuan-persatuan penulis seluruh Sabah menyertai program sehari ini. Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB Sabah komited melaksanakan pelbagai kursus kemahiran yang memfokuskan kepada penglibatan wanita luar bandar. Setiausaha tetap KPLB Sabah Nur Lijah Danin berkata, ia merupakan salah satu usaha kerajaan negeri membantu seri rumah keluarga B40 meningkatkan kemahiran sekaligus menjana ekonomi keluarga tanpa bergantung kepada bantuan semata-mata. Menurut Norlijah, kursus kemahiran pembuatan variasi perencah makanan ini bukan sahaja memberi pendedahan mengenai teori dan praktikal, malah para peserta diberi tunjuk ajar mengenai kaedah memasarkan produk secara dalam talian. Jadi antara objektif kami ini untuk membasmi kemiskinan. Jadi rasanya seramai 20 peserta yang telah terpilih ini, kita beranggapan bahawa ini adalah peserta-peserta yang boleh membantu mereka. Membantu dari menambah pendapatan untuk keluarga dan juga kemungkinan kalau orang berusaha lebih, dia boleh menjadi usahawan wanita yang berjaya. Beliau ditemui RTM selepas merasmikan majlis penutupan kemahiran pembuatan variasi perencah makanan di Sempurna. Para peserta ditemui bersyukur terpilih mengikuti kursus ini dan beriltizam memulakan perniagaan tidak lama lagi. Nih, saya akan cuba dan akan target market saya mungkin keluarga dulu untuk cuba tu saya punya pes. Saya tak suri rumah, saya tak pernah memikirkan suara macam untuk mengimprovekan, untuk berniaga. Sedang saya minta saya terbuka untuk berniaga dan meminat itu memang, memang terserlah sudah. Saya sudah ada keyakinan untuk membuat base makanan. Seramai 20 wanita dan suri rumah mengikuti kursus tiga hari ini. Kerja-kerja mendalamkan sungai Teluk Bubus Beaufort giat dijalankan Jabatan Pengairan dan Saluran JPS daerah Beaufort. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Lumadan Ruslan Muharam berkata, ia bagi menyelesaikan masalah laluan sungai yang cetek sehingga menjejaskan golongan nelayan menjalankan aktiviti menangkap ikan. Maka kita telah pun mencadangkan kepada JPS daerah Beaufort untuk mendalamkan terusan punah sungai Teluk Bubus dan juga Maurah uh, melalamin ini supaya ianya dapat uh, didalamkan dan juga dibesarkan semoga kesulitan nelayan dapat uh, kita uh, kurangkan. Ruslan ditemui RTM selepas meninjau kerja-kerja mendalamkan sungai Teluk Bubus di Western Beaufort. Saya mau bagi uh, bagi mau kele semua nelayan bagian Teluk Padas. Teluk Padas uh, Western mengucapkan berbanyak banyak terima kasihlah kepada a YB Tuan Haji Ruslan selaku adon Endop 7 Bandar. karena berusaha sedia upaya untuk apa ni meringankan sedikit bebanan nelayan. Dalam itu Ruslan maklumkan GPS Daerah Beaufort juga bersetuju menampung kos kerja-kerja penimbusan tanah di laluan muara sungai berkenaan berjumlah hampir 500.000 ringgit. Kerja-kerja penibusan dijangka siap Oktober depan. Polis daerah Kota Kinabalu akan sentiasa memberi komitmen penuh menangani masalah buli dan penyalahgunaan dadah yang berlaku di sekolah. Sebanyak 12 kes buli melibatkan 18 pelajar dilaporkan di kawasan Kota Kinabalu. Manakala dua kes jenayah dadah melibatkan pelajar sekolah dan institusi pengajian tinggi direkodkan sejak 1 Januari lalu. Sehubungan itu pelbagai pihak termasuk guru dan ibu bapa dapat memberi kerjasama dalam membantu polis menangani masalah buli dan penyalahgunaan dadah di sekolah. Kami berharap dengan kerjasama ataupun dengan bantuan daripada pihak polis ini akan dapat menangani masalah buli dan juga masalah dadah jika ada di sekolah ini. Karena inilah fokus utama dua fokus utama yang diberi uh, perhatian oleh menteri kanan pendidikan baru-baru ini dalam semasa pelancarannya iaitu pelancaran program 4S itu Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu ACP Muhammad Zaidi Abdullah ditemui RTM semasa merasmikan kempen anti buli dan pencegahan dadah peringkat sekolah menengah kebangsaan Taman Tun Fuad Kota Kinabalu Kempen berkenaan merupakan salah satu pengisian dalam program Sekolahku Sejahtera, Sepakat dan Selamat 4S yang diperkenalkan Kementerian Pendidikan dalam membendung masalah buli dan dadah di peringkat sekolah yang dilaksana dengan sokongan penuh Kementerian Dalam Negeri. Sebanyak 40 pinggan emas diletakkan sebagai sasaran kontingen Sabah atau kedudukan lima teratas dalam Temasya Sukan Malaysia Sukma Edisi ke-20 di Kuala Lumpur bulan depan. Kontingen Sabah akan menyertai kesemua 31 sukan yang dipertandingkan kecuali dua sukan pertunjukan iaitu Silambam dan Kabadi. Menteri Belia dan Sukan Sabah Dato' Eldron Angin berkata, Majlis Sukan Sabah MSN berjaya mengekalkan momentum latihan yang baik sekalipun terpaksa berdepan dengan prosedur operasi standard yang ketat akibat pandemik COVID-19. Keseluruhan pasukan di Malaysia pun sama juga keadaan dia. So, tuas bukan jadi masalah. Sebab we have to kita juga sudah menyesuaikan diri macam mana berlatih semasa pandemik ya. Dan ketika ini pun walaupun bilang pandemik itu sudah berkurangan kes dia, tetapi kita juga berjaga-jaga. But so far we are doing very well in our training. Beliau berkata demikian dalam sidang media di pejabatnya di Kota Kinabalu. Dato' Elron berharap semua pegawai dan atlet menunjukkan disiplin tinggi serta menjaga nama baik Sabah. Kontingen Sabah diketuai setiausaha tetap Kementerian Mansur Asun melibatkan 466 atlet dan 156 pegawai jurulatih. Sabah akan bertarung dalam 294 daripada 426 jumlah keseluruhan acara yang dipertandingkan. Sebanyak 24.3 juta ringgit diperuntukkan KBS Sabah bagi persiapan menghadapi Sukma kali ini. Sekian perkembangan berita dari Sabah untuk petang ini. Keluarga Malaysia teguh bersama dan lebih banyak lagi berita dalam negeri.